Persatuan Ekuin Terengganu PET dengan kerjasama Jabatan Perkhidmatan Veterina JPV Negeri melaksanakan program imunisasi, pendaftaran PET pasport dan microchip PIPM kepada kuda terpilih di seluruh Terengganu secara percuma. Mengikut data terkini pendaftaran kuda Persatuan Ekuin Terengganu, daripada 253 ekor, sebanyak 112 daripadanya telah mempunyai pasport. Manakala 141 ekor masih belum mempunyai sebarang rekod pengenalan. Program ini turut menyediakan sistem pengenalan dan pemantauan rasmi bagi semua kuda di Terengganu serta membantu dalam mengawal penyakit berjangkit. Kesemua kuda terpilih ini akan diberi imunisasi JE, Japanese Encephalitis, EL, Equine Influenza dan Tetanus secara berperingkat mengikut zon penempahan kuda. Kuda tersebut juga akan diberi PET pasport dan microchip, iaitu maklumat berkaitan kuda berkenaan, dan akan dimasukkan ke dalam pengkalan data Jabatan Perkhidmatan Veterina serta Persatuan Ekuin Terengganu. PET pasport merupakan dokumen rasmi Kerajaan Malaysia di bawah projek Sistem Pengesahan Haiwan Malaysia, Malaysian Animal Traceability System, MATS. Ia dikeluarkan oleh Jabatan Perkhidmatan Veterina Malaysia, DVS, di bawah peruntukan Akta Haiwan 1953 dan terpakai kepada kucing, anjing, arnab dan juga kuda. Program PIPM disempurnakan oleh Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia, Sukan dan NGO, Ustaz Wan Sukhairi Wan Abdullah di Pantai Batu Buruk baru-baru ini.